Dalam kes ini, Syed Saddiq telah mengemukakan dua pandangan. Hakim, apa orang kata, pihak pendawaan telah mengemukakan dua pandangan ataupun dua pembelaan. Pembelaan ini tidak semestinya bahawa pembelaan itu menunjukkan bahawa dia tidak bersalah. Kan? Ini adalah pembelaan. Ada orang tanya saya, adakah pembelaan itu maksudnya dia dia apa namanya dia, dia dia akan dibebaskan istak? Kan, ha? dia akan dibebaskan tidak itu bukan maksud dia akan dibebaskan maksud benda ini adalah kita kena faham satu perkara bahawa uh, dalam kes Syed Saddiq ini pembelaan itu bila dia mengatakan bahawa dia telah dipukul okay? dia kata dia telah dipukul ataupun bukan bukan dia saksi itu telah dipaksa dia kata ha? eh Syamsul mengatakan bahawa saksi itu telah dipaksa oleh SPRM dia ditahan 6 hari dan sebagainya Sepatutnya, kalau dia nak buktikan perkara tersebut, hendaklah dia buktikan di dalam sewaktu mahkamah, sewaktu perbicaraan. Bukan dibuktikan sewaktu rayuan. Ini pandang pandangan saya lah. Saya mungkin salah dalam isu ini. Kerana biasanya, kalau seseorang itu dipaksa, saya kata, dipaksa untuk mengaku, maka dia akan ada perbicaraan dalam perbicaraan. Dinamakan sebagai vodea. Perbicaraan dalam perbicaraan ini biasanya berlaku dalam... Um, sewaktu sewaktu uh, perbicaraan kes atau during the trial trial ataupun kes tersebut dan mungkin bukan berlaku sewaktu rayuan. Ini contoh kes Datuk Seri Anwar Ibrahim sewaktu di lebam mata. Juga ada satu dulu artis pernah kena kena bunuh kan pada masa itu dikatakan bahawa uh, dia telah dipaksa untuk mengaku. So kalau seseorang itu dipaksa mengaku, contohnya kalau engkau tak mengaku maka aku akan bunuh bini anak engkau contoh. Kalau engkau mengaku aku akan lepaskan engkau. Itu adalah uh, promise eh, Tadi tu threat. Kalau engkau meng, uh, dia dia kena pukul, kena belasah sampai dia mengaku. Itu pun Jason thank you. Maka itu juga adalah satu kesalahan. Eh satu benda yang tak dibenarkan. Jadi pengakuan tadi tidak boleh diambil sebagai pengakuan dan boleh di dismiss. Kita boleh impeachkan atau kita boleh uh, apa orang kata mahkamah boleh sama ada mengendepikan ataupun tidak mengambil pandangan daripada saksi utama. So itu Hisham Putih punya pengujahan. Kemudian uh, apa yang berlaku di peringkat um, apa orang kata di salah seorang lawyer yang kedua pula, dia menggunakan hujah bahawa duit itu tak pernah uh, apa orang kata di di tak pernah dikatakan oleh Said Saddiq bahawa dia bukan duit duit armada. Itu adalah duit dia sendiri. Mahkamah tidak berjaya membuktikan itu adalah duit armada iaitu RM120,000. Kita kena faham eh? dia ada pertuduhan RM1 juta pecah amanah pengubahan wang haram RM120,000 dan RM50,000. Sekarang ini so far mungkin esok esok dia akan sentuh satu juta itulah. So far, setakat hari ini, tidak ada perbincangan ataupun tidak ada, uh, what do you call that, Pertikaian tentang 1 juta telah dikeluarkan daripada armada. Tidak ada pertikaian. Okay? Sebenarnya, kalau kita faham, 1 juta telah dikeluarkan daripada armada. 1 juta dikeluarkan itu bukanlah satu kesalahan. Okay, belum lagi satu kesalahan. Tetapi bila dikeluarkan tanpa melalui prosedur yang betul, maka itu dikira sebagai satu kesalahan. Jadi, bila dikeluarkan tidak mengikut prosedur yang betul seperti kertas kerja dan sebagainya dikira sebagai satu kesalahan therefore daripada situ dia dikira sebagai telah pecah amanah mana-mana duit yang telah ditransfer dikira sebagai sebagai pengubahan wang haram di bawah amla jadi so far Syed Saddiq so far lah, dia tidak pernah tidak mengaku yang duit 1 juta itu dikeluarkan tidak pernah tidak mengaku. Saksi utama mengatakan bahawa pengeluaran duit itu adalah untuk Said Saddiq. So far yang saya dapat baca daripada pertuduhan uh, sebelum ini kan saya saya kita baca Pertuduhan sebelum sebelum ini eh berkenaan dengan kes Said Saddiq saya bacakan. Alright. Okey. Dalam perbicaraan oh, okey pada 9 November um, sorry sorry pertuduhan okey. Pertuduhan pecah amanah CBT ya eh, criminal breach of trust. Said Saddiq didakwa melakukan pecah amanah dengan mengeluarkan 1 juta ringgit daripada akaun Armada tanpa kelulusan Majlis Pimpinan Tertinggi Peribumi Bersatu. Okey, yang ini setakat hari ini belum lagi ada pertikaian daripada pihak pembelaan mungkin esok bukti yang dibawa adalah bekas penolong bendahari armada Rafiq Hakim Razali yang kita sebut tadi itu memberi keterangan bahawa beliau mengeluarkan kes tersebut atas arahan Syed Saddiq ok mengeluarkan wang tersebut bukan kes mengeluarkan cash tersebut atas arahan Syed Saddiq Syed Saddiq membela mengatakan Syed Saddiq menafikan memberi arahan tersebut dan menyatakan bahawa keputusan pengeluaran yang dibuatkan dia dibuat oleh kepimpinan G5 untuk tujuan bantuan kebajikan semasa pandemik COVID-19. So, Syed Saddiq tak pernah menafikan bahawa memberi arahan mengeluarkan duit tersebut. Cuma dia kata ah, duit itu dikeluarkan untuk tujuan kebajikan semasa COVID. Bukan untuk diri dia sendiri. Faham eh? Okay. So, sama ada duit tu nak buat apa sekalipun tujuan tu tak penting. Dan saya rasa peguam pun faham benda ni. Yang pentingnya, adakah ia mengikut prosedur? Sebab itu, tuan-tuan, prosedur ini sangat penting. Prosedur ini sangat penting. Kalau nak buat sesuatu, prosedur itu sangat penting. You have to do it within the procedure. Once you tak ikut prosedur, maka akan jadi pecah mana. Sebab itu, saya rasa lah, saya rasa, saya mungkin salah dalam bab ni, Syed Saddiq mungkin akan dikekalkan bersalah. Sebab, dia tak pernah mengatakan, menafikan bahawa dia keluar duit satu juta. Dia bagi arahan duit satu juta. Untuk kepentingan diri dia. Dia menafikan untuk kepentingan diri dia. tetapi dia mengatakan, dia keluarkan itu untuk tujuan kebajikan semasa COVID-19. Kan? Kemudian pertuduhan salah guna harta, beliau mendakwa, didakwa menyalahgunakan RM120,000 daripada sumbangan untuk kempen bilah raya. Iaitu tuduhan kedua. Terdapat keterangan bahawa Syed Saddiq mengarahkan pemindahan wang berjumlah RM120,000 melalui empat transaksi RM30,000 ke akaun peribadinya. Pembelaan Peguam Sadiq berhujah bahawa mahkamah gagal mempertimbangkan pembelaan anak gua yang menafikan dakwaan tersebut. Dia setakat bear denial tak jadi tuan-tuan. Setakat menafikan tu tak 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 aku kata apa tak cukup. Bear denial tak cukup. So, mahkamah telah dibawakan riset-riset di mana wang itu dimasukkan ke dalam akaun peribadinya. 30,000, 30,000 kan. Empat transaksi. Tiga kali empat, 120,000 lah. Cuma, berkemungkinan besar transaksi itu berlaku secara tunai. RM30,000 secara tunai masuk empat kali ke dalam akaun peribadinya. Okay. Jadi, ialah kita boleh cek dekat bank. Duit tu masuk dalam akaun bank, jadi tak ada isu lah. Kan? Masuk akaun bank, tak ada isu. Memang kita, dia yang terbukti RM120. Cuma, adakah RM120 itu datang daripada penyalahgunaan dana sumbangan PRU ke-14? Ah, okay. Itu nanti mahkamah mengatakan ya. Yeah. Kemudian pertuduhan ketiga, Syed Sadiq didakwa memindahkan RM50,000 sebanyak dua kali dari akaun Maybank ke akaun ASB yang dipercayai hasil daripada aktiviti haram. So, daripada RM120,000 tadi itu, RM50,000 dia masuk dalam ASB. Rekod transaksi pendakwaan menggunakan pembuktian binda, uh, sebanyak RM50,000. Yang ketiga ni, pengubahan wang haram ni tak susah. Dia ada transaksi daripada Maybank pergi ke ASB, RM50,000. Itu tak ada isu. Itu tak ada masalah. Pengubahan wang haram itu berlaku. Tetapi kalau Syed Saddiq berjaya menggag menggagalkan nombor satu dan nombor dua tadi, maka nombor tiga ni automatik dia akan jatuh. Pengubahan orang haram, automatik dia akan jatuh. Okay? Pengubahan orang haram, automatik akan jatuh. Kalau dia berjaya membuktikan nombor satu dan nombor dua. Kalau dia, sorry, uh, kalau dia berjaya menggagalkan nombor satu dan nombor dua. Dia berjaya menggagalkan bahawa dia tidak memindahkan wang itu secara haram dan juga dia berjaya mengagalkan bahawa tak 120000 itu bukan daripada wang akaun uh, ataupun wang bantuan sewaktu COVID kalau dia dapat mengagalkan dua ini maka tuduhan ketiga pengubahan wang rahm itu berkembangan besar akan digugurkan juga namun ini pendapat saya saya tak tengok bukti-bukti secara jelas saya tak berada di mahkamah jadi kita pun tak tahu apa yang berlaku dan bukti apa yang dikemukakan tapi secara peribadi saya kata hujah yang dibawakan oleh Tek Poteh hari ini agak mm, tak berapa nak kuat lah untuk nak bantu Syed Saddiq dalam isu ini ada kawan saya kata eh bukan ni contempt of court ke is kalau kita cakap mahkamah uh, mahkamah uh, tinggi itu salah tak dalam mahkamah tak ada masalah nak kutuk hakim semua tak ada masalah kita kata hakim tu incompetent semua tak ada isu itu bukan contempt Cuma tak boleh guna perkataan-perkataan kesat lah. Tapi kalau katakan bahawa perkiraan dia salah, dia tak ambil kira benda ni, benda itu, maka itu adalah perkara yang dibenarkan di dalam mahkamah. Okay, faham eh? Right. Itu sahaja daripada saya untuk orang hari ini. Peguam boleh periksa dari akaun peribadi saya. Dah, dah periksa dah. Dah periksa. Uh, dah periksa. So, sebab itu dia dapat bukti ada pemindahan daripada akaun Maybank ke akaun uh, apa orang kata ke akaun apa dipanggil ke akaun ASB dan uh, ada bukti alright hmm. thank you siapa yang bagi hat hmm. okay. eh Sarai Epit dah kembali ya? lama tak jumpa Sarai Epit mana bagi Sarai Epit selama ni <laughs> Okay. alright itu saja daripada saya terima kasih saya ucapkan uh, selamat Berbahagia Terima kasih 4,000 orang yang menonton kita 4,000 lebih 5,000 5,000 orang yang menonton kita malam ini Walaupun dah pukul 12.30 12 lebih Sekarang saja daripada saya Selamat malam Selamat beristirahat Yang penting Lawan Tetap lawan Assalamualaikum